Mari bersama main guli sambil makan buah mangga. Tamasya bagan harapkan kembali. Komuniti ceria MBSP pun bangga. Jomlah kita ke Temasya Bagan. Kasih ditunggu masih tak tiba. Pertandingan Pantun Merdeka kami anjurkan. 10 peserta berani mencuba. Pergi ke Bagan membeli kerusi. Kerusi ditempah dari Betawi. Dulu disebut Padang PRC, kini dikenali Padang Dato' Ahmad Badawi. Warisan indah mekar berkembang, masyurnya Bagan penuh pedagang. Usahlah risau, ragu dan bimbang, Malaysia prihatin, masyarakat gembira. Pergi ke Bagan membeli bumi untuk mengisi buah delima. Pembangun kaum hidup harmoni, saling membantu bekerja sama. Saya anak Malaysia. Dari jeti ke Pekanbagan, singgah sebentar, ini pokok ceri. Suntikan vaksin, kaedah pencegahan, semoga COVID-19 berlalu pergi. Malaysia, oh Malaysia, 64 tahun usiamu. Malaysia, oh Malaysia, aku bangga sebagai anakmu. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan dariku untuk Malaysia. Jalur gemilang bendera Malaysia menggah penghibat setiap hari. Sambutan kemerdekaan dan lebih bermakna kalau sambut di bagian ini. Pergi ke kedai Bagan Ajam. Pergi ke kedai membeli buku. Buku dibeli untuk dibaca. Jalur gemilang dikibar selalu. Tanda meraihkan kemerdekaan negara kita. Merdeka, merdeka, merdeka. Naik feri mandi laut. Obor-obor gigit tangan. 31 Ogos, Merdeka disambut. Sempoi disambut di Temasya Bagan. Selamat Hari Merdeka. Pokok ceri sedap dimakan bila-bila masa. Komuniti gembira, wajah berseri, Temasya Bagan meriah sentiasa. Salam Hari Kebangsaan dari saya, Malaysia Prihatin. Okey, terimalah pantun 4 kerat daripada saya. Dari tadi perut berbunyi, si Abu Sinyonya juga si Ravnan. Mana lagi tempat ku cari? Pastinya Bagan syurga makanan. Sekian, terima kasih. Pi pantai rut beli rojak, popia basah pun mesti rasa. Bagan lo ni famous telajok. Tempat lahir dikenang sentiasa. Selepas makan terasa segan, pergi bertandang ke rumah Cik An. Pelbagai perayaan terdapat di Bagan, antaranya sambutan Hari Kemerdekaan. Salam kemerdekaan yang ke-64. Terimalah pantun ini.
pasar tani seberang titi, hasrat membeli nasi lemuni. Temasya bagan eratkan komuniti, Malaysia prihatin, rakyat harmoni. Sekian.